أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan penuh rasa kehambaan, dengan penuh kesungguhan dan pengharapan. Wahai Tuhan yang Maha Besar dengan segala kekuatan, kami menadah tangan memohon keampunan, kerahmatan, taufik dan hidayah-Mu ya Allah. Dengarlah doa dan permohonan kami ini ya Allah. Perkenankanlah doa kami ini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum. Sesungguhnya engkau Maha mengetahui bahawa pada pagi ini anak-anak kami calon-calon SPM 2020 akan memulakan peperiksaan mereka. Justeru dengan penuh harapan kami memohon kepadamu ya Allah, bantulah anak-anak kami calon-calon SPM 2020 dalam menempuhi peperiksaan yang amat penting ini. Ya Allah, engkau peliharalah kesihatan anak-anak kami sepanjang mereka menduduki peperiksaan ini. Permudahkan untuk mereka menjawab soalan demi soalan dengan tenang dan yakin. Jauhkanlah mereka perasaan resah dan gelisah serta was-was. Dorongkanlah hati, akal dan fikiran mereka untuk menjawab setiap soalan seperti yang dikehendaki. Yang akhirnya mereka kelak menjadi anak-anak soleh dan salihah yang cemerlang di dunia dan akhirat. Allahumma aftah alayna wa alayhim hikmataka Wanshur wa alayna wa alayhim min khazain rahmatika Ya arhamar rahimin Ya Allah bukakanlah ke atas kami dan ke atas anak-anak kami hikmahmu Dan limpahkan kepada kami dan anak-anak kami khazanah ilmumu yang luas Wahai Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang Rabb,شرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا ولا تعسرها وتم لنا بخير. Ya Allah, perkenankanlah doa dan permintaan kami ini, Ya Allah kami memohon kepadamu kerana engkaulah Tuhan kami. Kami meminta kepadamu kerana engkaulah yang menciptakan kami. Dan kami merayu kepadamu, Ya Allah, kerana engkaulah yang maha mengkabulkan segala doa dan hajat kami, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawakina <-tuh> azaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum salam sejahtera selamat pagi kepada mereka semua yang menonton Didik TV KPM. Anda sedang menonton siaran teras jam 8 pagi seperti biasa bersama saya Nisa K. Baiklah suka, Nisa nak ingatkan agar kita sentiasa bekerjasama dalam memutuskan rantaian Covid-19 kerana apa? Kita belum menang. Penting untuk kita mematuhi SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka sekiranya anda berada di tempat awam dan jangan lupa jaga jarak sosial sekurang-kurangnya satu meter kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda apabila perlu dan apabila anda berada di kawasan yang anda sudah pun dapat menjaga jarak sosial tidak ada ramai orang dan perlu membuka pelitup muka anda Nisa saya nak tunjukkan cara-caranya ...untuk menyimpan pelitup muka anda dengan baik. Contohnya, Nisa ada bekas dekat sini. Bekas ini Nisa sentiasa gunakan untuk simpan mas Nisa... ...supaya boleh digunakan kembali sekiranya mas ini... ...pelitup muka ini masih bersih. Kalau dah kotor, jangan guna semula. Tukar pelitup muka yang baru. Bawa lebih sekiranya ada, itu lebih baik. Dan jangan guna apabila pelitup muka anda telah melebihi... ...penggunaan selama 8 jam. Baiklah, penonton di rumah hari ini... ...kita ada topik yang sangat-sangat yang menarik. nisa kira bukan setakat untuk mereka yang mengambil subjek perakaunan tetapi untuk mereka di luar sana mungkin boleh mendapatkan input-input daripada pembelajaran kita selama satu jam ini. Kerana apa? Sebab Nisa tengok kan ramai sekarang ni yang ada perniagaan sendiri, perniagaan kecil-kecilan lah, nak cari wang uh, uh, lebih. Jadi mungkin hari ini dapat memberikan anda input untuk membantu anda menjalankan perniagaan dengan lebih lancar dan lebih maju hendaknya. Baiklah, saya sebenarnya tak sabar-sabar nak berkenalan dengan cikgu yang akan bersama-sama dengan kita hari ini. Siapa agaknya rakan-rakan yang akan bersama-sama dengan kita untuk pembelajaran pembelajaran hari ini yang di rumah jangan lupa bersedia dengan pen dan kertas boleh ambil nota buat aktiviti sekali dengan kami mungkin ada soalan yang cikgu akan tanya kita boleh sama-sama jawab baiklah kalau nak berkenalan dengan cikgu ini jom kita saksikan dahulu profil ini jom Saya ingin mempersilakan Dr. Siti Nur Zainah Sahad yang merupakan pensyarah perakaunan dari College Vocational Setapak Kuala Lumpur. Apa khabar? Nak panggil doktor ke panggil cikgu? pulang benda ni Sal. Terpulang lah kan? ya. Saya selesai semuanya. Cikgu boleh ya hari ini saya kira murid juga lah. Boleh cikgu? Boleh. Jadi saya tanya soalan. Ah Lama <laughs> kalau murid kena jawab soalan. InsyaAllah kita cuba. Saya akan bagi perhatian uh, lebih untuk kita punya pelajaran pada hari ini. Di mana topik kita adalah mengemas kini daftar aset. Cikgu ini yang saya sebut tadi sangat-sangat menarik. Sebab sekarang ni ramai kan cikgu yang ada perniagaan sendiri, bisnes kecil-kecilan. Pelajar-pelajar uh, pun dah ada ramai yang menceburi bidang perniagaan di peringkat yang yang sangat-sangat awal pendapat uh, cikgu. Ha uh, okey. Um perakaunan memang yeah. sangat penting lah. ya. Yeah. Yeah. Um apa yang saya ajar hari ini hmm. adalah boleh digunakan oleh semua yeah. orang. Okay. Terutama sekali peniaga-peniaga kecil betul. Uh, yang contohnya hmm. kalau kita kata orang yang jual burger, betul Dia kata hmm. kalau kita tak rekod aset, hmm. still untung juga. Okey. Ha, hmm. tapi kalau dia rekod aset dan dia adalah peniaga, hmm. dia boleh tuntut pelepasan cukai melalui aset yang dia beli ha. itu. Ha, sebenarnya saya rasa banyak peniaga di luar sana terutamanya cikgu kan yang baru-baru nak naik baru nak menjual ni mereka terlepas pandang. Hmm. Mungkin mereka rasa belum lagi nak buat nanti lah buat untung sikit-sikit takkan dah nak rekod aset. Hmm. sebenarnya penting atau tidak bermula daripada awal. Sangat penting. Okey, dokumen aset ni kita kena fail kan? Yeah. Ha, tadi saya cakap pelepasan kan? Okey bukan pelepasan, pengurangan cukai. Pengurangan ha, cukai. melalui elaun modal. Maksudnya yeah. orang yang meniaga, uh -huh. kalau dia bijak, dia boleh kurangkan aset uh, kurangkan cukai dia tu yeah. melalui um, dia bagi tahu aset apa dia beli? Ah. Kalau dia beli secara cash kita boleh tolak kalau hmm. kurang daripada 1300 kita boleh tolak dia 100%. Ya. Yeah. Yeah. Sangat-sangat so, menarik cikgu sebab saya rasa input hari ini bukan sekadar untuk murid-murid perakaunan -murid tetapi macam saya sebut tadi semua mereka di luar sana. Jadi standby pen dan kertas banyak input menarik. Hari ini cikgu saya tidak bersorangan. Saya rasa tak naklah kena jawab soalan seorang-seorang nak kena ada kawan-kawan tolong. Jom kita berkenalan dengan rakan-rakan kita dari College Vocational Setapak dan College Vocational Gombak. Assalamualaikum semua. Hi. Tambah sikit. Selamat pagi. boleh buka mikrofon masing-masing ya. Kita nak berkenalan dengan siapa agaknya rakan-rakan kita yang ada dengan kita pada hari ini. Kita mulakan dengan Irdina. Silakan. Ha, Irdina boleh per sila perkenalkan diri. Boleh cakap kuat sikit ya. Assalamualaikum. Saya Rashka Irdina binti Hanizul Azhar dari College Vocational Gombak. Terima kasih. Seterusnya rakan kita, Aisyah Assalamualaikum. Aisyah. Assalamualaikum. Ah, siapa? Ya, sila-sila. Assalamualaikum. Saya Aisyah Dato' Aisyah. Menteri Kedut Azman dari Komunikasi Bukit Ngombak. Hai. Seterusnya kita ada Haikal. Silakan Haikal. Haikal jangan lupa buka mikrofonnya ya. Haika dengar kita tak? Alamak, Haikal tak dengar kita lah Cikgu. Tak apa. Kita teruskan dengan... Saya perkenalkan Haikal? Ah, ya, silakan Cikgu. Ah. Ah, Muhammad Haikal adalah pelajar daripada Kolej Vokasional Setapak. Ya. Ah, Haikal, ada on mikrofonnya. Ah. Ah, boleh say hi sikit? Hai. Boleh dengar ke suara? Boleh, boleh. boleh. Kami boleh dengar. Sila perkenalkan diri. Ah, saya Muhammad Michael bin Zakaria dari Kolej Sinai Setapak. Kolej Vocational Tapak. Seterusnya Sheila, silakan. hai Assalamualaikum. Yang nama saya Sheila, Sirel dari Kolej Vocational Tapak. Baik, seterusnya kita ada Aqilah, silakan. Aqilah jangan lupa buka videonya ya. Ah, tak mengapa. Mungkin ada sedikit masalah ah, di pihak sana. Tak apa kita tukar dengan Zuhair, silakan Zuhair. Assalamualaikum. nama saya Muhammad Zuhair Zarfan bin Harun daripada Kolej Bukit Cina Setapak. Baik, terima kasih. Akilah okey ke di situ? Jom perkenalkan diri Akilah. Okey, tak mengapa mungkin ada apa sedikit uh, di situ. Lainnya mungkin agak slow. Tak mengapa kita akan berkenalan kemudian dengan rakan-rakan kita. Uh, Cikgu, saya ada video khas untuk kita di sini dan juga mereka yang menonton. Kita ada video mengenai kepentingan mempelajari kemaskini daftar aset. Jom kita saksikan. Saya mengambil kursus perekaman ini, selain daripada mengejar cerita-cerita saya, saya juga ingin menggunakan apa yang saya belajar ini untuk masa hadapan nanti. Kepentingan mereka aset bukan semasa dalam perniagaan ya. Kita dapat tahu berapa aset dalam perniagaan dan kita juga dapat tahu kedudukan aset tersebut dalam perniagaan kita. Sebab saya memilih bidang perakaunan ini ialah kerana saya lihat bidang ini menyediakan peluang pekerjaan yang luas. Bukan sahaja bekerja di bank tapi semua syarikat walaupun tak dia kena mengenai dengan bank, Uh, mereka masih memerlukan seorang untuk menguruskan dana-dana dalam syarikat mereka. Oleh sebab itu saya memilih bidang perakaunan. Hai, assalamualaikum. Saya memilih pos perakaunan kerana saya dapat membantu ibu saya untuk mengira modal sebelum memulakan perniagaan dan membantu um, mengira untuk atau rugi semasa perniagaan dijalankan. Saya memilih perakaunan kerana ingin membantu ayah saya dalam bidang perakaunan agar tidak ditipu oleh pembeli dan pembekal tentang perkara yang remeh. Saya memilih perakaunan kerana setiap perniagaan memerlukan seorang perakaunan untuk menguruskan kewangan perniagaan mereka. Kepentingan belajar akaun di Kolej Vokasional, kami di Kolej Vokasional didedahkan dengan kemahiran amali tentang perakaunan. Contohnya, mereka invoice jualan dan juga invoice belian di dalam buku catatan utama. Pentingnya belajar um, perakaunan di kelas kerana sisi pembelajarannya lebih kepada amali. Contohnya, um, belajar mempelajari untuk cara mereka invoice hal ini membuatkan pelajar lebih memahami apa yang mereka mempelajari tentang perakaunan. Bagi saya, pentingnya belajar account ini adalah kerana di sana kami diterapkan dengan ilmu teori dan amali. Jadi hal ini memudahkan kami untuk bersedia dan mengaplikasikan kemahiran yang kami ada kepada ketika kami keluar bekerja nanti itu dia perkongsian rakan-rakan kita mengenai kepentingan mempelajari topik ini dan saya sangat tertarik cikgu. Ada yang kata banyak peluang kerja, ada yang nak membantu ibu bapa dalam perniagaan, tak nak ditipu, rekod invoice dan sebagainya. Jadi betul ke semua itu boleh dibantu dengan belajar perakaunan? Okey. Betul Nisa. Hmm. Bila kita belajar perakaunan yeah. ya. Orang per orang perakaunan ni dia tahu bagaimana nak merekod Setiap satu urus niaga yang berlaku. Uh -huh. Jadi di Kuala vocational kita ajar dia macam mana nak rekod berdasarkan dokumen sumber dia. Berdasarkan uh. dokumen sumber. Dan topik kita hari ini adalah mengemaskini daftar aset. Kita nak tahu apa kepentingan, bagaimana nak melakukannya. Silakan Cikgu kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Okey pelajar. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi ini saya ada saya rasa sangat berbanggalah yeah. sebab saya ada pelajar-pelajar daripada College Vocational Gombak yeah. dan College vokasional Tapak. Hai, apa khabar semua? Senyum semua pagi-pagi ha. bersemangat untuk okay. kita mulakan pelajaran kita. Ha, Handsomenya Haikal. <laughs> cantik-cantiknya pelajar-pelajar yang lain. Yeah. Okey, alhamdulillah kita mulakan subjek kita pagi ini. ya pelajaran kita. Ha, secara uh, ringkasannya inilah hmm. yang saya nak ajar. Ada ya. bagi lah. Yang kita akan kemas kini daftar aset bukan semasa. Okey, ini adalah langkah-langkah yang kita buat. Langkah 1, 2, 3 adalah mesti ikut turutan. Uh -huh. 4 dan 5, okey, tak kisah mana-mana, yang penting mesti diselesaikan. Okey, langkah pertama tu adalah kenal pasti dokumen aset bukan semasa. Ya. Yeah. Langkah kedua, lepas kita dah kenal pasti dokumen tu aset bukan semasa. Okey. Dokumen tu adalah beli aset, bukan beli barang niaga sebab so, kita beli dekat dalam perniagaan ada dua perkara saja. Beli aset atau beli barang niaga. Lepas kita dah kenal pasti dia, kita kategorikan jenis aset tu. Okay, lepas tu kita rekodkan dalam daftar aset. Kemudian kita filekan dokumen dan kita labelkan. Itu turutan yang saya nak ajar hari ni lah. ya? Yeah. Okay. So, mula-mula sekali. Ha, ada soalan lah untuk pelajar. Yeah. <laughs> Apa Awalnya. yang awak faham mengenai yeah. daftar, uh, mengenai aset? Bukan siapa semasa. nak jawab. Ha, siapa nak Apa jawab? Lah Kalau yang dalam bahasa Inggeris dia, ya. dia boleh jadi fixed asset. Mhm. Uh -huh. okay. Dia boleh jadi uh, PPE, property, PPE. plant and equipment, uh -huh. iaitu hartanah, loji dan peralatan. okay? Semuanya sama saja. Dia adalah aset tetap, aset bukan semasa. Okey. Apa bilakah aset tu kita nak kata dia sebagai aset bukan semasa? Okay. Siapa okay. boleh jawab? Siapa nak dulu? Kalau, kalau tak, tak siap panggil nama. Ha, kalau tak angkat tangan kita panggil nama je cikgu. Ha, ha. Panggil je cikgu, panggil je. Ha. Okey, Saidatul. Macam mana kita nak tahu? Okay. Suatu tu aset atau bukan? Ah. Uh, ah, uh, untuk tujuan perniagaan. Okey, good. Ya. Kalau aset tu, kalau barang tu kita beli uh -huh. untuk tujuan kita uruskan perniagaan. Uh -huh. Itu salah satu kategori dia lah kita urus perniagaan. Okey. Thank you. Ya, terima kasih. Saya Satul. Lagi? Ada siapa lagi nak tambah? Haika? Haika boleh jawab? Ha. Bila satu aset, satu barang kita beli tu dikatakan sebagai aset? Tu penting. Haika jangan lupa on mikrofon ya. Haah. Uh -huh. Okey. Silakan. Eh uh, aset yang tetap aset yang boleh jadi kalau macam contoh perniagaan tu uh -huh. dia contohlah dia tak tak melibatkan kenderaan tapi dia ada nak guna-guna kenderaan so kenderaan tu bukanlah dia punya dia punya libat dengan perniagaan tapi dia dia kan guna. So tu ibarat aset juga untuk dia walaupun bukan dia guna untuk contoh macam teksi ke. Hmm. Kalau kan kan kalau orang yang buat teksi for sure teksi tu mm -hmm. aset dia untuk dia guna untuk perniagaan tapi, tapi... macam contoh perniagaan tu, Perniagaan burger contoh, tak ada guna kenderaan pun still okay. tu aset dia. Oh, panjang lebar penjelasan Haikal, cikgu. Okey, apa yang Haikal nak cuba sampaikan ialah ya. satu barang tu akan jadi aset hmm. jika ia digunakan untuk menjalankan operasi perniagaan tu. Ha. ha, kita beli barang ya. dan barang itu digunakan untuk menjalankan operasi perniagaan itu dan isi aset. Oh, bukanlah bahan yang macam bahan yang kita nak masak, jual ke orang tu bukan itu aset. Itu bukan, dia. itu bukan aset. Ha. itu adalah faham? barang untuk dijual. Baik, ha. saya dah mula memahami konsep topik kita pada hari ini. Nampak macam murid yang baru masuk kelas saja kan saya ini. <laughs> Baiklah, mungkin kita boleh rehat terlebih dahulu. Kita tinggalkan anda dengan video ini. Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. kembali menonton Terazi Didik TV KPM. Subjek kita hari ini adalah perakaunan dan kita telah pun pergi kepada pengenalan topik kita hari ini iaitu mengemas kini daftar aset. Tadi sebelum kita berehat ni saya tinggalkan anda semua dengan soalan trivia. Jom kita tengok apa jawapan. Agak-agak betul tak? Didik TV KPM. itu dia jawapan kepada trivia kita. Siapa yang cipta sistem bergu? Sistem bergu pula. Kita baru masuk pengenalan. ni mungkin ada akan disebut sepanjang kita belajar pada hari ini. Jadi jangan lupa untuk ke fokus. Jom cikgu tadi, rakan-rakan kita dah berkongsi aset ni menjadi aset apabila ianya dibeli bertujuan untuk mengurus atau menjalankan perniagaan. Betul tak cikgu? Satu aset, satu barang yang kita beli itu... Uh -huh. okay, akan dikatakan aset jika dia digunakan untuk perniagaan. Uh -huh. okay, digunakan untuk kegunaan pejabat. Boleh juga aset tu kalau kita beli dan kita sewakan pun tak ada okay. masalah. Dan uh -huh. dia mestilah digunakan dalam satu tempoh yang agak lama. Biasanya lebih daripada 12 bulan. Uh -huh. Itu syarat dia. Supaya kita boleh kenal dia adalah aset. Okey. So kita teruskan ya pelajar. Okey. Kalau kita Um, bukan orang akaun. Ya. Misa. Apakah aset yang ada di sini? Nisa? Okey, saya nampak aset ni barang-barang nilah, komputer sebab kita nak merekod dan sebagainya. dan kita punya apa tu? Uh, meja kerja tu, cikgu. Tu aset okay. lah kan kira. Di sini okey, meja. Ya. Kemudian ada kerusi okay, dan komputer. Okey. Itu jawapan. Ya. Oh, orang bukan akaun. Betul. Okey. Eldina, tolong jawab saya. Apakah aset yang kita ada dekat sini, Idina? Idina boleh on mikrofon ya sebelum menjawab. Ha. Okey, silakan. Komputer, meja. Okay. Idina. Kerusi. ha. Uh -huh. Jenis yeah. aset dia, Idina. Jenis aset. Ha ah. -ha. Apakah jenis aset dia? Uh, peralatan pejabat. Okey. Yang mana? Perabot pejabat. Ah, uh, komputer. Okey. So sekarang, Edina, kalau orang akaun, yeah. dia akan uh, bercakap, dia pandang je aset ni. Mm -hmm. Okey. Walaupun tak tepat, tak apa, good try, Edina. Yeah. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Yeah? Ini, perabot. Meja masuk bawah perabot. Perabot. Ha. Kerusi. Perabot, perabot juga. Juga. Yeah. Yang ini, komputer. Baik. Okey. Ya. Yeah. Okey itu biasanya uh -huh. orang biasa pandang aset dengan orang perakaunan uh -huh. dia ada kategorinya jadi ya ini adalah jenis-jenis aset kita ya kalau kita beli uh, jentera besar uh -huh. kilang pelantar minyak masuk nama di bawah loji dan mesin ya kalau kita beli lori kereta van kapal uh -huh. motosikal kita masuk bawah kenderaan bermotor ya kalau contohnya kita beli mesin fotostat mesin faksimili telefon Okay, uh, pencetak mesin kira mm. masuk bawah peralatan pejabat. pejabat kategori dia. Kategori. Kenapa kita mesti ada kategori-kategori ni, ya? Supaya akaun kita tak ada banyak nama. Mm. Ya, yeah? akaun kita tak ada banyak nama. Okey. Akaun kita akaun kita ni nama dia akaun yang dalam kita punya buku catatan pertama, mm -hmm. dalam ledger am kita, dalam journal, dalam imbangan duga, dalam penyata kewangan hanya ada jenis-jenis ni saja. Tak ada kerusi warna kuning, tak ada kerusi warna merah. Okey. So dia nama dia sama aja. So bila orang akaun dia kata kerusi masuk bawah perabot. Mmm. Okey. Lengkapan dan lekapan. Apa beza dia? Okey. Lengkapan kalau dekat dalam ni, ya apa-apa yang kita hmm. boleh bawa keluar. Contohnya yang bergantung, yang bergantunglah. Ya. Tapi kalau lekapan yang melekat pada dinding. Contohnya suis. Kita tak boleh ambil. Ah ha, tu, kipas, angin, penawar dingin. Okay, kalau komputer, kita letak komputer meja, komputer riba. Pencetak, kita letak bawah peralatan pejabat. Mm -hmm. okay. Ubah suai, kalau ada ubah suai, satu-satu bangunan. Tanah dan bangunan, kemudian tanah dan bangunan, kalau kita ada kedai, uh, tanah perniagaan, kedai perniagaan semua masuk bawah tu dan papan tanda perniagaan. Lah. Yeah. Okay. Jadi sekarang, mula-mula sekali, kita kena kenal pasti dokumen tu, dokumen pembelian aset atau tidak. Sebab bila kita kerja, tak ada orang nak bagi tahu kita mm -hmm. itu aset ataupun bukan. So apa Betul. kita buat? Kita kena kenal pasti bila kita dapat dokumen. Dokumen tu sebagai orang akaun berbicara dengan kita. Ya, mm -hmm. dokumen tu berkomunikasi dengan kita. So kita kena faham dokumen kita ni. Ya? Yeah? Okey. So dokumen pertama. Um situasi yang saya bagi, ya. Yeah? Anda adalah seorang kerani akaun di Kedai Baik Bahagia. Itu mm. situasi dia. Yes. Maksudnya awak sekarang ni kena ni account dekat kedai beg, Bahagian. meniaga, jual beg. Ya. Yeah. Okey. Kenal pasti dokumen di bawah sama ada dokumen ni beli aset, okey, ataupun beli barang. Beli dua je, beli aset atau beli barang. Mm -hmm. So, sekarang ni kita kedai beg. Bila kedai beg, account barang jual ke ataupun barang untuk kita guna. Bagi sejuk pelanggan kita masuk semua. Mm -hmm. Ha. Jadi dia aset ke dia barang niaga? Saya rasa aset cikgu. Okey, good. Pandai betul lah anak murid saya Nisa ni. <laughs> <laughs> Okey, memang aset. Tapi mm -hmm. bila orang ekon, kita panggil dia apa sjalah? Ekon. Peralatan pejabat. Good. Bawah. Peradatan ah, kita pejabat. tak panggil dia ekon. Kita panggil dia peralatan, pejabat. So, yang ini kita panggil dia apa? Perabot. Magic L-shape, mm -hmm. ya. Yeah. Lepas tu kerusi fabrik biru. Masuk bawah perabot. Kita tak ada. Dalam akaun kita nanti takkan ada magic l shape semua tu. Terus pivot yeah. yeah. macam tu. Okey, seterusnya. Ya. Yeah. Seterusnya kita masih lagi contoh yang sama, dokumen 3. Dia beli desktop. Kemudian dia beli printer. Mm -hmm. Apa kategori? Ni barang niaga ke ataupun aset dia? Uh, Akilah Akila, Ha. Akilah, dengar tak? Dengar tak? Ha, mungkin sedikit perlahan sikit. Hmm. Tak apa, kita tanya kawan yang lain. Zuhair ha. boleh jawab Zuhair? tak? Apa tu tadi? Desktop dengan ah, ha, desktop dengan printer. Printer. Agak-agak aset atau tidak? Ha, aset atau tidak? Ah, aset, aset. Okey. Kalau aset, apa jenis aset dia? Perabot pejabat. Perabot pejabat. Yang mana satu perabot pejabat? Dua-dua. dulu. Okey, desktop. Desktop, desktop, desktop. desktop tu apa? Desktop tu. Ah. Ha? Komputer. Komputer. Pandainya. Ya? Yeah. Okey. Komputer. Printer? Ah. Jaya. Ya? Printer pula pejabat juga. Ter oh, pejabat. Okey, so dekat sini walaupun satu dokumen Ter pejabat. Ha. Dia ada dua jenis. Ya. Yeah. Okey. Kemudian dokumen yang keempat. Okey. Dokumen yang keempat, ini adalah aset belian aset ataupun barang niaga. Mm hmm. Ha. siapa nak jawab? Il tadi. Biar cikgu boleh bacakan ha. di senarai itu ada barang apa. Dekat senarai itu, dia beli barang niaga. Mm -hmm. Dia beli barang daripada kedai bag tasuk caca, mm -hmm. ada waist pouch, black, cross body bag, okay cross body bag. Mm -hmm. Kemudian dia ada large shoulder bag brown. Kuantiti dia 20, 15, 8. Apa ni? Adakah ini aset ha. atau bukan? Ya. Yeah. Silamuri jua barang niaga. Barang niaga. Barang niaga. niaga. Okey, ini adalah barang niaga. Uh -huh. Sebab dia dia adalah kedai beg, yeah. dia jual beg. Uh -huh. So, dia adalah barang niaga dia. Ya. Yeah? Okey. Dan kita dapat lihat dia jual dalam uh, dia beli dalam kuantiti yang banyak, borong ya. Ah, ha, kuantiti borong. Uh -huh. Jadi itu okay. mungkin pembelian pukal lah yang orang panggil untuk dijual kembali. Ya. Yeah. Oh, okey, okey. Okay. Okay. Kemudian memang kita tahu yang ini bukan aset uh -huh. dan kita akan rekod dia dekat dalam daftar aset. Uh -huh. Okey. Seterusnya, kenapa kita nak sediakan daftar aset? Uh -huh. Ya, kenapa? Ini tujuan dia lah. Tujuan dia adalah untuk yang pertama untuk wujudkan pengkalan data. Kalau kita tak ada rekod, kita tak yeah. tahu apa aset yang kita ada. Ya. Kita tak tahu langsung. Kita beli beli beli, kemudian kita guna. Kita tak tahu apa ada. Kemudian kita mudah mudah untuk selang, selenggara aset tu. Maksudnya kalau dia rosak mungkin kita repair dulu. Sebab prevention, kita repair dulu, kita buat maintenance, mm -hmm. it's better daripada kita pergi rosak bila terus. Yeah. Kita kena buang. Ya. Yeah? Jadi dia boleh penyelenggaraan, boleh uh, bila rosak kita boleh lupus. Lupus ni maksudnya kita jual lah. Masa dia tengah ada harga. Mm -hmm. Kalau dia nilai dia kosong, terpaksa yeah. buang macam tu je. Okay Then ganti dengan aset baru. Memudahkan pengesanan dan pemantauan. Seterusnya, membolehkan keadaan aset tu dan kuantiti dia kita ketahui. Kita tak tahu. Kalau kita beli, kita guna, beli guna kita tak tahu berapa kuantiti. Ya. Okey. Uh -huh. Dan yang paling menarik untuk perniagaan ialah membolehkan perniagaan menuntut pengurangan cukai melalui elaun modal. Yang ini saya tambah, tak ada dalam nota awak. Ya. Okey. Boleh tulis nota masing-masing. Yang dan di rumah pun boleh sama mengambil nota setakat ni kita dah tahu apa itu aset. Macam mana kita nak kategorikan aset dan kita kenal pasti dokumen pembelian aset serta apa tujuan penyediaan daftar aset mungkin yang di rumah ada yang macam, oh baru tahu time ni lah kita nak belajar ambil nota ambil input yang diberikan selama satu jam kita bersiaran kita dah pun sampai ke pertengahan pembelajaran pun jadi jangan lupa kalau anda ada yang terlepas boleh tonton kembali video ataupun episod hari ini di saluran YouTube NTV 7 Malaysia. Malaysia. Baiklah, kita nak rehat dahulu. Kita tinggalkan anda dengan trivia ini. Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. KPM. Didik TV KPM. dia jawapan kepada soalan trivia kita iaitu Malaysian Institute of Accountants. Agak-agak adik-adik di rumah jawab dengan betul atau tidak? Kalau tak kalau jawapannya salah tak mengapa, kita sama-sama belajar dan jangan lupa untuk kekal menjaga SOP di mana saja anda berada. Sanitasi tangan anda apabila perlu dah pegang macam-macam, jangan lupa sanitize, okey? Jom cikgu kita teruskan. Okey. Kita teruskan dengan merekod daftar aset. Dokumen yang sama tadi, kita ada tiga dokumen. Dokumen satu dokumen dua dokumen tiga Kita akan masukkan dia dekat dalam daftar aset. Okey. Daftar aset, ya, kalau dalam bahasa Inggeris dia fixed asset register. Okey. So, um sebab pelajar saya akan pergi kerja kan? Takut hmm. nanti term dalam bahasa Inggeris tu dia tak tahu. Ya. Okey. So, yang ini dokumen pertama. Mula-mula sekali saya tunjuk cara lah... macam mana nak tun nak masukkan dekat dalam daftar aset. Daftar aset ni mesti dibuat mengikut jenis um, account tadi. Okey, jenis aset dia. Maksudnya kalau kita ada perabot, kita ada peralatan pejabat, kita ada komputer. Kita ada tiga daftar aset. Okay. Kemudian, macam mana nak masukkan? Kita baca maklumat dekat dalam um, invoice kita. Kita masukkan. Okay, Mula-mula sekali, bilangan. Lah. Bilangan tu tak kisah. Kita ikut turutan aset yang ada dalam perniagaan kita. Lepas tu tarikh. Tarikh kita ambil tarikh daripada invoice. 2 2020. Lupus. Okay, apa maksud lupus? Lupus tu maksud jual. Sekarang ni baru beli. Aset dia rekod pada harga pada masa dia dibeli. Okey. Jadi tarikh dia beli adalah 2/2 masih tak ada cerita pasal lupus. Okey. Kemudian perkara, perkara ni kita masukkan daripada siapa kita beli? Perniagaan Cahaya. Okey, nombor rujukan kita ambil lah invoice number 1234. Okey. Kemudian model akaun lah. Kalau ada apa nama jenama nama ke, tulislah sikit. Okey. Jangka hayat. Mengikut pengalaman Orang yang jaga kedai beg tu, dia kata dia boleh guna 10 tahun. So kita masuklah 10 tahun hayat dia. Ya. Okey. Unit. Saya beli satu je. Harga seunit unit 1500. So satu kali 1500, jumlah dia adalah 1500. Kemudian siapa sediakan? Ah, ha, dekat mana? Lokasi dia. Dia letak dekat pejabat lah. Kalau dia letak dekat kedai, ruang kedai dia tulis lah dekat ruang kedai. Dekat mana? Kita letak dia. Lepas tu bila kita kemas kini dan siapa yang kemas kini? Ya. Okey. Ini dokumen pertama dokumen kedua okey ni ada berapa jenis ni ada berapa jenis a uh, aset ada satu jenis aset tadi pak pentadbirat sekarang ni perabot okey so tadi saya dah tunjuk satu-satu ya yeah. cuba belajar rekodkan dulu awak tengok ya yeah. awak cuba rekodkan kawan-kawan boleh cuba uh -huh. rekodkan dahulu sebelum saya tunjukkan jawapan okay. ada tengok. dua ya yeah. uh -huh. so yang pertama perabot ni kita tahu jenis dia mesti tahu jenis tak tahu jenis rekod tu salah tempat mm -hmm. yang salah okey jadi 5 hari bulan 3 2020 okey kita beli daripada perabot Eli, ya yeah. kemudian 2301 magic L shape jangka hayat untuk perabot dia tahulah yang perniagaan ni guna 10 tahun dia kata mm -hmm. okey kalau dia kata dia boleh guna 5 tahun pun tak ada masalah bergantung pada perniagaan tu mm -hmm. tapi dekat kolej kita ajar awak seragam supaya senang kita nak uji awak masa periksa. Tapi masa kerja, guna apa yang biasa perniagaan lakukan. Ikut um, jenis perniagaan awak, kekerapan dia guna aset tu. Okey. Okey, kemudian unit dia dua, harga dia 700 so jumlah dia 1400 lah. So lokasi, tarikh kemas kini dan dikemas kini oleh siapa tu, awak kena masukkan. Ini yang kedua. Kalau ada dua, masukkanlah dua-dua. Ya? Yeah. Okey, yang kedua tu sama juga, tarikh yang sama kita beli kerusi fabric biru. Ya. Yeah. 10 tahun, unit dia dua, so dia adalah RM300. Okey, boleh faham? Belajar? Sakat ni kawan-kawan okey. Uh, kalau kita okay, thumbs up. Ah, uh, Zuhair je yeah. thumbs up. Okey. Okey. Right, terima kasih. Seterusnya, yang ini. Dekat sini ada dua aset tadi yang Zuhair cerita tadi. Desktop tu adalah Uh, komputer dan peralatan jabat. Jadi kita rekod komputer dulu. Sebab lain-lain daftar mm -hmm. kan. Kena masuk dua daftar. Komputer masuk dalam daftar aset komputer, ya. Daftar aset komputer kita tulis juga macam tadi. Ya. Kemudian lagi satu, kita masuk bawah peralatan pejabat. pejabat. Printer masuk bawah peralatan pejabat. Okay. Tadi peralatan pejabat dah ada. Masa dekat mm -hmm. dokumen satu. Kita sambung dia oke okay. kita sambung dia dia jadi yang kedua lah daftar aset ni perlu disimpan sepanjang tempoh perniagaan berjalan mm -hmm. kalau dia dah lupus katalah dia dia dah lupus uh, dibubarkan perniagaan tu aset ni guna dia apa kita boleh jual aset kita yeah. nah jangan kita berhenti saja berniaga aset-aset tu ambillah siapa-siapa suka ambil ah biarlah ya ha, ha. ha. stres mm. dah rugi kan mm -mm. ha aset ni boleh cover. Kita jual balik sebab kita tahu berapa harga kita beli. Mm -hmm. Kita jual balik aset ni dan kita boleh cover sikitlah kerugian mm -hmm. kita. Dapatlah sikit ha -ha. Ini -ha. harga semasa lah kan. Ya. Okey. Bila dah daftar, ya. Ha, banyak lagi ke saya minta ni. Kita file kan. Ya. Yeah. Okey. Kita file kan. Kita file kan ni mm -hmm. dalam file aset. File aset ni awak bagilah nama supaya senang bila orang nak refer mm -mm. ya kita bagi nama jadi file ni kita bagi nama dia aset bukan semasa awak nak tulis file aset tetap boleh File. a um, masih inggris nak tulis fixed asset register mm -hmm. eh okey file aset file boleh gunalah apa-apa pun yeah. ya ya okey kemudian dekat dalam file tu awak buat ada divider mm -hmm. divider pertama yang kita letak divider tu adalah pembahagi file. lah mm -hmm. ya okey so yang ini yang pertama kita letak daftar aset. Yang tadi kita buat tu kita letak. Sepanjang kita meniaga, kita update daftar aset tu. Jangan buang. Ya, kita update. Lepas tu kita masukkan jalan sudut nilai tapi saya tak ajar kat sinilah. Eh, ya? saya ajar betul-betul hari ni, betul-betul daftar aset saja. Hmm. Kemudian dokumen-dokumen yang kita beli. Okey, bila kita beli barang niaga, kita akan masukkan dokumen tu dekat dalam buku belian dan fail pemutang. Pemutang lain. Kita fotostat hmm. satu lagi Mungkin boleh guna warna lain. Mm -hmm. Kita stat sebab kita nak uh, tunjukkan dia adalah second copy. Yeah. Okey, kita masukkan dekat dividend. Ha, supaya katalah lepas 10 tahun nak tengok ada nilai lagi tak? Ha, boleh buka file bila And kita record. tersusun. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Kemudian kita masukkanlah segala jenis um aset-aset yang kita ada. Ikut perniagaan. Yang ini contoh. Mm -mm. Kalau perniagaan awak ada tiga, tiga lah. Yeah. Kalau ada banyak, kalau perniagaan besar, ada banyak aset, banyaklah dividernya. Betul. Mm -hmm. Okey. Okey. Selesai? Lepas tu dekat bawah divider pula, mm -hmm. divider data aset, pembahagi, daftar asset, eh? pembahagi file data aset, eh, fail data aset, awak letaklah a uh, data aset tu tadi. Letak kat situ. Mm. Susun elok-elok. Nak pakai tulisan tangan pun tak ada masalah kalau yeah. nak update. Mm -hmm. Ya. Yeah? Okey, nak kemas kini dia. Kemudian dekat dalam divider, katalah akaun pejabat. Saya letakkan dokumen dia. Ikut susunan Katalah saya beli tahun 2020. Ada lagi yang saya beli tahun 2021. Ya. 2020 kat bawah, 2021 kat atas. Macam tu je, tak payah susun yang balik. Ha, masukkan saja. Wow. Okey, wow. macam tu juga di divider perabot. Ha, masukkan dokumen tu. Ha. Okey, pelajar boleh faham tak yang ni? Setakat ni okey semua boleh faham? Ha. ha. Okey, alhamdulillah. Ya? Ya. Okey. Kemudian lepas kita dah file... Sekarang ni kan? Mm -hmm. Kita aset tu kita dah bawa masuk dalam perniagaan. Yeah. Biasanya kalau ke perniagaan kecil, awak dapat tengoklah aset tu. Kalau perniagaan besar, awak tak dapat tengok. Awak dapat dokumen saja. Yeah. So, awak dapat dokumen, awak boleh filekan terus ataupun masih yang sama masa awak key in, mm -hmm. awak boleh cetak label aset, ya. Yeah. Kita labelkan aset tu. Ha, kenapa kita nak labelkan aset? Contohnya ni. TV ni. Kenapa kita nak labelkan dia? Supaya kita tahu level TV ni, ya, skrin ni adalah untuk bilik ni. Mhm. Mm ha, bila kita mesti labelkan dia. So label dia macam mana? Ya? Label tu, aset tu kita labelkan ada kalanya kita guna nombor siri. Ya. Yeah. Okey, nombor siri, kod bar. Sekarang ni dah ada mesin yang boleh print nombor siri tu. Mm -hmm. Bila kita uh, boleh print, kemudian kita print dalam kertas yang boleh Stick terus uh -huh. okey kita stick pada aset tu tu teruslah okey kemudian memudahkan pengesanan aset okey serta memudahkan perniagaan tu mengetahui maklumat aset tersebut kita kena label uh -huh. ya tak kisah organisasi apa ya mesti aset tu kalau boleh dilabelkan uh -huh. supaya kita tahu dia dekat mana apa aset tu uh -huh. ya kemudian siapa punya aset juga boleh dilabelkan menggunakan label kita ambil stiker kita boleh cat dia untuk kekal lah. Ya. Yeah. Kita boleh letak yang emboss maksudnya timbul. Ya. Yeah. Okey. Dan ditempatkan di mudah yang boleh mudah dilihat bersesuaian dengan aset tu. Yeah. Lepas tu mm -hmm. perkara paling penting dekat atas label ialah nama syarikat, nama aset, lokasi lokasi aset dan Nombor aset. Ini yang dikatakan nombor CD dan sebagainya. Ya. Contoh tadi cikgu ada sebut kalau perniagaan kecil mungkin boleh nampaklah saya ada komputer, saya nak rekod, saya ada barang untuk menguruskan uh, mungkin urusan pengeposan dan sebagainya. Jadi mungkin yang di luar sana dah mula dah boleh tengok sekeliling anda mana barang niaga anda yang boleh dikategorikan sebagai aset dan jangan lupa rekod. Baiklah kita berhenti rehat dahulu. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini. Pernah tak terfikir bagaimana ringgit Malaysia menjadi mata wang yang digunakan sekarang? Berikut adalah beberapa fakta pantas mengenai ringgit Malaysia. Sejak Ogos 1975, mata wang Malaysia mula menggunakan nama ringgit secara rasmi. Walau bagaimanapun, ia masih disebut sebagai dolar dalam bahasa Inggeris. Malah, simbol dolar terus digunakan pada wang kertas kita. Pada tahun 1993, simbol ringgit Malaysia iaitu RM mula dicetak pada duit kertas dan menjadi simbol rasmi mata wang negara. Antara lain, simbol RM juga digunakan untuk membezakan mata wang Malaysia dengan mata wang negara Brunei yang turut menggunakan istilah ringgit. TV KPM ddtv TV KPM Jawapan kepada trivia kita sebentar tadi bidang-bidang yang adik-adik uh, yang belajar perkaunan boleh cemburi ada banyak dan tadi di awal perkongsian daripada rakan-rakan kita ada sebut bahawa peluang pekerjaan untuk bidang perkaunan ni banyak jadi sebab tu dia pilih untuk belajar perkaunan. Baiklah cikgu, tadi kita dah belajar daripada awal ni saya recap sikitlah ya. Apa itu aset, jenis, uh, kena pasti dokumen, tujuan kenapa kita nak kena sediakan uh, rekod aset kita. Uh, dan bagaimana merekodkan aset, memfailkan dokumen serta melabelkan aset. Tadi cikgu ada sebut peniagaan kecil senang kita tengok apa aset yang ada di depan mata kita. Maklumlah barang tu masih sedikit dan tidak ada apa organisasi yang besar. Uh, maknanya barang tu memang depan kita je. Kalau peniaga zaman sekarang, rakan-rakan yang baru habis SPM pun ramai yang dah menceburi bidang peniagaan dan mungkin mereka tidak melakukan proses ini. Uh, tidak melakukannya awal. Macam mana mereka nak mulakan cikgu? Okey. Ini satu soalan yang bagus tu. Ya. Yeah. Okey, bila berniaga, perkara paling asas ialah pergi daftar perniagaan dulu. Daftar perniagaan. Ha. Pergi daftar perniagaan tu, bila seorang individu, okay, kalau muda-muda memang tak ada bayar cukai lagi. Yeah. Ha. Kalau seorang individu tu, dia dah daftar perniagaan dia atas nama dia, dia boleh ambil kesempatan. Mm -hmm. atas aset-aset um, yang disimpan ni. So bila dah daftar perniagaan, bila awak uh, ada modal untuk beli mm -hmm. aset Okey, beli aset tu pastikan simpan semua dokumen. Uh -huh. dokumen yang kita beli tu simpan. Okey, bila kita simpan dokumen tu sebab kita kena rekod aset pada harga kos. Yeah. Harga kos tu adalah harga pada masa ia dibeli. Uh -huh. Okey. Jadi, kalau kita baru mulakan perniagaan, kita baru mula sekarang. Uh -huh. Ya. Yeah. Dan kita berharap perniagaan tu berlangsung entena masa um, yang lama. masa yang lama. Sampai bila-bila. Yeah. Betul. Itu orang berniaga. Mm -hmm. Dan kita berharap kita ada untung. Mm -hmm. Ya. Jadi aset-aset ni kita rekod ya supaya nanti pada awalnya awak tak nampak apa-apa mm -hmm. sebab awak tak masa tu pendapatan sikit, yeah. untung sikit. Tapi kita berharap bila kita untung banyak nanti, mm -hmm. apabila kena bayar cukai kita boleh guna. Yeah. Okey. Kemudian kita ambil dokumen tu. Kita simpan dalam fail. Mm -hmm. Simpan tu simpanlah cara tersusun. Macam yang mm. saya tunjuk tadi. Ha? Dia ada divider semua. Yeah. Bila dia tersusun, kita senang nak cari. Ya. Yeah? Okey. Bila dah susun, ya, yeah, kita simpan betul-betul. Katalah um, lima tahun lepas tu. Mm -hmm. Yang sebelum-sebelum ni kita sebab cukai ni aset-aset ni kita hanya ambil kira uh, untuk tahun semasa. Yeah. Tapi untuk audit Uh -huh. ha, untuk audit, katalah kita nak tengok aset tu, ada ke tak? Kita uh -huh. ada dokumen, kita dah rekod. Uh -huh. ha, kita tengok pula secara fizikal, aset tu ada tak dekat dalam perniagaan kita? Ha, ah. sebab nanti orang yang berniaga dia ya. kena hantar penyata kewangan dia. Uh -huh. ha, untuk diaudit. Okey, okay. untuk audit auditor pun nak tengok juga aset-aset uh -huh. dia tu. Ada ke tak? Betul ke dia cakap? Ya. Ha, sebab dia bila kita beli aset, duit kita tu kita dah bagi a um, Uh, dah beli aset duit kita dah pergi pada aset ya. uh, so kita ya. nak tahulah betul ke dia beli ke ataupun dia cah, hanya cantikkan akaun dia saja betul ke tidak kena simpan rekod pembelian ya. resit tu pun bukti jangan ada dalam dokumen tiba-tiba tak ada bukti yang ada. kita beli maklumlah zaman Haa. sekarang peniaga beli macam-macam komputer riba ada yang beli kamera nak ambil gambar produk dengan lebih cantik ada yang beli uh, mesin pencetak dan sebagainya baiklah uh, ada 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 kita ada yang nak tanya soalan tak kalau tak ada, Kak Nisa nak tanya. Boleh? Ha, tersenyum terus semua orang. Okey, ha, ada. silakan Sheila. Sheila nak tanya soalan apa tu Sheila? Silakan. Cikgu, macam mana nak bandingkan jenis set perabot dengan peralatan pejabat? Ha, perabot dengan ah, peralatan pejabat? Ya. Okay. Mungkin ada yang terkeliru. Oh, rasanya sama je, tapi rupanya berbeza. Macam mana ah. Cikgu? Macam mana nak banding? Okay. Terima kasih okay. Sheila. Terima kasih Sheila. Okey. Memang selalu kita confuse perabot mm -hmm. dengan peralatan pejabat. Ya. Yeah. Okey, peralatan pejabat kita memang dia adalah ada pejabatlah. Mm -hmm. Okey, cuma kerusi meja tu kita bagi dia sebagai perabot sebab dia adalah a uh, perabot untuk pejabat tu. Peralatan pejabat kita selain daripada tu. Mm -hmm. Contohnya telefon, mm -hmm. mesin, a uh, mesin faks. Apa uh, peralatan yang macam tu. Ya. Yeah? So kalau awak nampak kerusi meja, awak masuk bawah perabot. Yang lain-lain peralatan yang kita guna untuk buat kerja pejabat kita. Mm -hmm. Ha. Itulah kita kita kategorikan sebagai perawatan perabot okay. atau apa pejabat dan juga perabot. Contoh yeah. macam kalau kita pergi pejabat kita nampak rak. Itu kira perabot cik bukan? Perabot. Ah ha, nampak rak yang tempat susun fail tu. Yeah. Ada lagi yang nak tanya soalan? Hmm. -mm. Kalau ada yang nak tanya soalan boleh buka mikrofon boleh saya. Ha. Ada yang nak tanya? Kalau tak ada ni saya nak tanya ni. <laughs> Okey, Nisa tanyalah. Nisa nak tanya, ada tak antara rakan-rakan kita kat sini yang selepas habis sekolah berminat nak berniaga? Ada tak? Kalau ada, angkat tangan. Kau tak minat berniaga semua? Nak jadi accountant semua? Senyum je semua. Okey, nak tanya Haikal lah Haikal. Boleh Haikal? Haikal kalau diberi peluang ataupun tiba-tiba dapat modal yang sangat banyak, jenis perniagaan apa yang Haikal berminat Ha, kalau lah kalau berminat nak buat kalau eh ha agak-agak nak jual niaga, apa kalau boleh makanan makanan kenapa makanan Sebab ialah ya, makanan orang sentiasa beli sentiasa akan buka ya hmm. Ke sebab suka makan. Ah itulah saya ingat dia nak jawab suka makan. Suka suka makan <laughs> juga. Semua orang suka makan. Kalau macam peniaga makanan, cikgu, uh, antara aset ni yang mereka boleh rekodkan contohnya macam peralatan dapur boleh cikgu. Boleh? Peralatan dapur. Ah, kita tengok pula uh, a makanan ni ya. dia ada kecil ada besar. Uh -huh. Okey, kalau dia buat kat rumah. Uh -huh. Ha. Contohnya yang buat katalah sambal. Ya. Ke kalau tak sambal pun katalah dia buat apa makanan ya? uh, ha, makanan. makanan yang jual siap. kan sekarang ha, ha, ni ya. banyak orang jual online kan okey barang kat rumah dia tu adalah aset dia ke ataupun aset perniagaan tu macam mana dia nak kenal pasti mm -hmm. ha tu soalan yang paling besar tu yeah. so kalau macam benda remeh-remeh macam uh, blender. Uh, uh, blender blender yeah. harga murah ha. kalau kita nak rekod kan yeah. sebagai aset perniagaan mm -hmm. belilah satu Asing, yeah, kan? Betul tapi kalau besar-besar uh, contohnya dia buat kek dekat rumah mm -hmm. ha yang tu kalau mm dia beli untuk perniagaan? Mm -hmm. Ah, ha, masukkan. Sebab susah bila milikkan tunggal yeah. memang kita susah nak kategorikan dia uh, mm, diri betul. sendiri ataupun a mm -mm. uh, perniagaan punya. Betul. Ha, tapi saya dia, ada banyak yang saya juga. nak bertanya cikgu. Berminat sangat tetapi masa mencemburui kita, kita dah tinggal pun orang kita apa dah sampai ke hujung rancangan di mana cikgu boleh kongsikan sedikit rumusan untuk uh, topik kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey. So apa yang kita buat hari ini? Mm -hmm. Okey. Kita kenal pas, sebenarnya kita adalah kita mengen. Menge mengemas kini uh -huh. daftar aset. Tapi yeah. baru sebahagian. Sebenarnya subjek ini panjang lagi. Betul. Ya, tajuk ini pun panjang lagi sebahagian. Tapi dengan sebahagian ini, saya berharap dapat dilaksanakan yeah. dan dipraktikkan dengan teratur jadi asaslah yang penting kita ada asas dan kita belajar daripada situ. Baiklah terima kasih banyak-banyak Cikgu Dr Siti Nozaina dan juga rakan-rakan dari Kolej Vocational Setapak dan Kolej Vocational Gombak. Pada semua yang menonton kita jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye. Jumpa melambai semua kawan-kawan. Bye. Antara kebaikan dan ataupun kelebihan jika kita belajar per kaunan adalah seperti yang kita tahu ini merupakan uh, top ranking pekerjaan dekat dalam Malaysia sebab dekat semua syarikat memerlukan uh, pakeonomi dalam business nature mereka. Kelebihan semasa belajar di college professional, kita belajar selama 4 tahun, kita amal kita akan mempraktis buat itu menggunakan realiti punya kerjaan punya realiti perekonomian yang kita lakukan lah. sebagai contoh kita akan membuat full set account semasa apa yang kita bekerja dan juga belajar itulah yang kita buat kita akan buat daripada sale sehinggalah ke penyata pendapatan kunci kira-kira itu yang kita belajar dari duit apa yang kita praktik semasa kita belajar tu dekat vocational sebenarnya sama dengan realiti pekerjaan Didik TV KPM